بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا جزيلا لجميع المشاهدين ومجتمعين الكرام وخصوصا للطلاب والمعلمين أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى برنامج ديديك تي في كي أنتم معي. Shafika hafiah, wa kifahalukum jami'ain. Allahu yufta'alaykom amin amin. Rabbal 'alamin. Al-Jum' muntiah. Lainnya apa? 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 wa sahlan Ustaz Syahrizal bin Ghazali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa haluka ya Ustaz? Alhamdulillah bi Wa kaifa haluki? Alhamdulillah ya Allah masya-Allah. Alhamdulillah tabarakallah. Jadi ya, Ustaz, ah ha, Ustaz merupakan seorang guru tingkatan 6 daripada sekolah menengah Akademi Islam Darul Aman Kota Kuala Muda kedah jadi usat nah. daripada jauh tu main ke sini masya-Allah itu dia semangat untuk diberikan kepada murid-murid untuk menjawab ah stam ustaz ya. ha, jadi alhamdulillah pada hari ini kita nak tahu tentang pelajaran apa ustaz InsyaAllah hari ini uh, antum ma'ana fi maddah uh, balaghah al-arabiah insya-Allah mm -hmm. insya-Allah uh, mata pelajaran uh, balaghah mata pelajaran balaghah itu dia yang akan kita fokuskan pada hari ini Jadi ustaz untuk segmen pertama ini apa yang bakal difokuskan InsyaAllah untuk segmen pertama ini, kita lebih fokus kepada uh, pentaksiran uh, kertas S110, uh, uh, palang 21 iaitu kertas uh, 1. Baik, itu yang akan difokuskan untuk segmen pertama ini. Jadi Ustaz, saya persilakan Ustaz. Terima Baik, murid-murid yang dikasih sekalian. Uh, kita teruskan untuk uh, segmen kita yang pertama. Uh -huh. Uh, jadi uh, ini uh, Prof. ustaz seperti yang di uh, maklumkan uh, oleh Danin Syafiqa. Uh, okay, ini untuk S110 uh, palang 21 iaitu kertas 1. Ini insya-Allah ustaz akan tumpukan dengan anak-anak uh, murid uh, untuk uh, kertas 1 insya-Allah. Baik anak-anak uh, murid-murid yang dikasih sekalian Uh, untuk S110 Palang 21 Balara... ...kita ada... ...bila sebut Balara... ...dia ada tiga cabang utama yang dipelajari oleh murid-murid di tingkatan enam. Itu adalah uh, sukatan. Uh, sukatan. Iaitu uh, ilmu bayan, ilmu ma'ani dan juga ilmu-ilmu badik. Uh, ini, ini di antara topik-topik ataupun sukatan yang dipelajari yang dipelajari oleh anak-anak murid di sekolah maknanya semuanya dah belajar semuanya dah dah belajar dan dah hafal dah bersedia pun untuk nak menjawab kertas satu insya-Allah. Baik untuk ilmu maani kita ada al wahdatul thaniyah uslub al-qasri kemudian kita ada wahdatul rabi'ah uslub al-ijaz wal itnab. Jadi dalam uh, ilmu ma'ani ini, dua tajuk sahaja yang dipelajari oleh anak-anak murid di tingkatan 6 iaitu uslubul qasri dengan uslubul ijaz wal itnaf. Uh, kemudian kita terus kepada ilmu bayan. Ilmu bayan iaitu uh, ilmu yang membicarakan berkaitan dengan uh, tajbih. Uh, kemudian... Uh, ini di antara sub-sub topik yang dipel yang dipelajari di dalam uh, ilmu bayan dalam bahagian tashbih yaitu tashbih akan dia ahwal tarfain musyabbah wa musyabbabi ya, dari sudut min haisu ifrad wa tarkib wa ta'addud kemudian yang seterusnya bagaimana bagaimana murid mengetahui tasbih itu adalah tasbih ghairu tamsili dengan tasbih tamsili. Kemudian seterusnya pelajar pelajar di dalam bahagian majaz uh, lugawi iaitu hakikat wal majaz di situlah munculnya dinamakan sebagai Uh, uh, majaz mursal dan juga al isti al istiarah uh, ini di antara uh, tajuk dalam ilmu bayan yang dan seterusnya al ki al kinaya baik kemudian cabang yang ketiga dalam ilmu uh, balagha iaitu ilmu badi' nah uh, ilmu badi' ni lebih kepada keindahan uh, dia panggil tahsinul kalam uh, bagaimana kita nak uh, uh, bagaimana kita na uh, mengolah uh, uh, pantun puisi ya uh, dalam ataupun dalam uh, nusus al-arabiah itu syair arab itu dalam bentuk al-mubadih tahsin tahsin kalam bagaimana kita nak memperindahkan ungkapan-ungkapan kita baik kemudian dalam ilmu badik dia ada dia pecah kepada dua iaitu muhassinatul ma'nawi dengan uh, muhassinat uh, dia ada muhassinatul ma'nawiyah dan muhassinatul lafziyah kita tengok dalam bahagian muhassinatul ma'nawiyah dia ada tibak, dia ada muqabalah dia ada tauriyah dan yang keempat dia ada mubal, dia ada mubalaghah dan untuk muhassinatul lafziyah Dia ada jinas yasstam dia ada jinas qulutam dan juga dia ada sajak itu yang itu yang ta'akhur Kemudian untuk kita terus kepada format pentaksiran STAM 2020 bermula pada 2020 iaitu pentaksiran baru. Baik, untuk kertas hari ini Ustaz lebih fokus kepada kertas satu dengan murid-murid. Cuma di sini Ustaz nak highlight sikitlah untuk kertas dua ini di mana murid-murid dah pun jawab dan dah pun melaksanakan tugasan dan juga dah ada pun markah yang yang murid-murid bawa iaitu wajaran 30%. Ha iaitu kerja kursus yang dihasilkan oleh murid-murid sendiri di rumah. Baik. Kemudian kita terus kepada kertas satu. Ha ini ustaz akan fokus dalam contoh-contoh nanti ustaz akan berikan contoh-contoh soalan, contoh soalan bagaimana soalan itu di soalan itu diadakan kan kemudian bagaimana kita nak menjawabnya untuk kertas satu dia ada lima soalan berstruktur jawab ke semua soalan disebut sebagai ijbari dia tidak ada ikhtiari kemudian dia ada jumlah jumlah markah ada 100 wajaran 70% kemudian tempoh ni tempoh mudatul ijabah mudatul ijabah dia ada eh 2 jam 30 30 minit. Kemudian ini dari sudut konstrukt dia eh dia ada pengetahuan 50%, kemudian pemahaman 30%, kemahiran 20%. Kemudian aras kesukaran dia ada 532 iaitu rendah, sederhana dan tinggi. Baik. itu dia format soalan untuk imtihan balaghah ya ustaz. kertas satu. Jadi saya yakin murid-murid dah bersedia, banyak nak tahu tentang apa tips yang bakal dikongsikan oleh ustaz. Tapi sebelum tu, mungkin nastarih qalilan wa saufa naltaqi ba'da qalil. Kita berehat seketika, kita kembali selepas ini. Dide TV KPM Sidik TV KPM. Assalamualaikum dan selamat datang ke program Sukses Tam 2021 pecutan. Al-yaum salata'an lam adil balagh. Ah dan hari ini dan segmen kali ini kita nak tahu tentang subjektif stress terhad dan berstruktur. Jadi ustaz berkenaan dengan topik ini ataupun segmen kali ini apa yang bakal ustaz kongsikan? Dipersilakan. Baik terima kasih dan Ain Shafika. Baik kita teruskan kepada jenis item. Nah jenis item iaitu item subjektif respon terhad. Subjektif respon terhad ini dia adalah konstruk untuk mengingat dan mengetahui ataupun pengetahuan aras kesukaran dia, aras kesukaran yang rendah. Kemudian ini contoh kata tugas malmurad, arif, uzkur, malmaksud. murid murid yang dikasih sekalian, ini di antara uh, contoh soalan. Uh -huh. Contoh soalan. Ah ha, Syafika, ini uh -huh. contoh soalan Syafika. Ya uh -huh. ustaz. Uh, kalau Syafika tengok Syafika boleh jawab ke agak-agak? Kalau saya tengok kat sini dia nak maksud. Ya. Betul Ustaz? Dia nak dia, dia ]lah nak maksud, maksud. baik. Uh -huh. Kita tengok soalan di sini, dia minta arif arif al-itnab istilahan. Satu kemudian ini dia panggil intimat ataupun gabung jalin. Nah, Gabung jalin soalan. Uh -huh. Arif al itnab istilahan wazkur isnaini min anwa'ahi. Di situ ada berapa markah? Di situ ada empat markah. Baik. Murid-murid yang berkasih sekalian. Bila antum uh, tengok uh, soalan macam ni, uh, Maknanya kita tak perlu dah kita nak uh, fikir. Tak perlu kita nak cari jawapan. Jawapan dah ada pun sebab apa dia aras rendah dan dia mempunyai konslat pengetahuan ataupun mengingati ingat confirm boleh jawab hmm. tak perlu kita tak perlu kita fikir banyak-banyak arif al itnam kita bagi ta'rif itnam nah, tengok Syafika ya. okey ni di antara dia punya jawapan dia Ha, jawapannya kita bagi tarif. Ta Apa itu itnab? Kita bagi tarif ta itnab. Ha, tarif ta itnab. Ha, Ardul ma'anil fi ibarati za'idah bihaisu tatahakaku za'idah. Ini za'idati fa'idah. Ha, maknanya dia jawab di situ uh, tarif ta uh, ataupun uh, definisi bagi itnab. Di sini dah pun dapat dia dapat dua, dua markah. Ha. Kemudian di mana lagi dua markah? Sebab di situ ada, ada empat markah. Kemudian kita tengok di sini dia minta itnab istilahan. Dia tak minta lorotan, dia minta is istilahan. Kemudian, itu baru dua perempat. Lagi untuk nak mencukupkan full mark bagi soalan ini, dia ada lagi uzkur isnaini min anwa'i. Dia minta dua daripada jenis. Sebab tu Ustaz selalu tekankan murid-murid di rumah perlu tahu dan hafal. Apa dia? Uh, tajuk okay. kemudian ta'rif. Uh -huh. ataupun di di kita sebut lebih sebab ustaz di sekolah ustaz lebih uh, kepada uh, membina akronim. Baik. Membina akronim hmm. untuk uh, mudah uh, pelajar ingat. Contoh dalam dalam bab itnab. Apa konsep dalam itnab? Hmm. -mm. Nah, pelajar dia kena tahu dalam itnab dia ada arkan dia, dia ada anwaq dia. Hmm. itu dalam itnab. Ha, kemudian bila pelajar dia tahu konsep maknanya secara tak langsung dia boleh jawab di soalan aras rendah. Waskur isnin ini dia minta dua daripada jenis jenis uh, itnab tadi. Kemudian uh, pelajar jawab eh? yang pertama at-takrid dan yang kedua al-i'tirad. Di sini pelajar akan dapat satu markah dan di sini pelajar akan dapat satu markah. Jadi full mark di sini adalah empat empat per empat markah. Ya murid-murid. Baik kemudian kita terus kepada soalan uh, menggunakan kata tugas arif. Ha, sama dengan tadi-tadi arif. Ini pun arif. Arif Mayati Juga kita tengok di sini dia nak kepada apa itu maksud. Ha, apa maksud dan juga disebut bagi sebagai murad, Atau a ha, uh, ataupun maksud, ha, at-tabligh, al-ighra dan juga al-ghulu. Sebab di sini tadi kita tengok ada uh, empat markah. Uh, tak maaf, Syafiqa, nah, sepatutnya di sini kesilapan uh, di sini sepatutnya enam markah. Oh, enam markah. Uh, bukan empat markah. Mm -hmm. Nah. Di sini ada enam, enam markah. Uh, sebab di sini dia minta uh, tiga tarifat yeah. ataupun definasi mm -hmm. bagi uh, ketiga-tiga itu tablir, igraq dan juga al-ghulu. Mm -hmm. Baik, kita tengok kepada uh, jawapan. Okey, pelajar hanya jawab takrif sahaja. Ya, jawab takrif sahaja. Takrif apa? Takrif tabligh. Apa dia takrif tabligh? Dia mungkinan aqlan wa 'adatan. Ha, di situ dia punya keyword dia. Ha, saya selalunya bagi tahu kepada anak-anak murid di sekolah, kalau kita tak ingat kita nak hafal maka wasful mudda'a fihi mumkinan aqlan wa 'adatan, ya, sebab pelajar ni dia ada ha, Yalah macam-macam, macam-macam style, macam-macam pattern belajar hmm. ni kan, Syafiqah hmm, kan. kemudian dia punya keyword dia di mana? Keyword dia, dia ada di sini. Maknanya bila sebut tablik ni dia mungkin aqlan wa adatan. Hmm. Kemudian al-igraq. Al-gulu. Al-gulu. Gaira mungkinin aqlan wa adatan. Dia punya keyword dia di situ. Kemudian... Apa itu al Nah, Al-iqraq... Al fihi mumkinan aqlan Wa ghaira mumkinan adatan. Maknanya di sini pelajar dia jawab... Ta'arif bagi tablik, dua markah. Ta'arif bagi iqraq, dua markah. Ta'arif bagi ghulu, dua markah. Jadi full mark dia di situ... Enam per enam markah. Mm -hmm. Baik, kemudian kita terus lagi. Da'in Syafiqah, ya? Ya. Yeah. Kita terus dan murid-murid di rumah... Kita tengok soalan seterusnya. Kita tengok dia punya pattern ataupun bentuk soalan dia. Uh -huh. Tadi kita tengok ta'rif. Dia minta arif. Arif. Arif itnaf. Arif. Apa tadi Syafiqah? Yang kedua? Arif. Arif tentang atabli. At atabli. At ya. Hmm. Betul. Di sini dia minta uzkur. Nampak kata tu kan uzkur. Tapi masih lagi dalam aras rendah. Nah, Dia minta uzkur. Uzkur arbaat min anwa itnaf. Pelajar tak perlu. Pelajar anak murid-murid di rumah tak perlu pun untuk kita nak ha, nak ma, memahami ha, apa itu uh, anwa' itnab. Cuma kita ingat na, dan kita tahu tau. Kita hmm. ha, tahu. Maknanya bila dia sebut empat... ...empat dia dah fokus dah. Maknanya konsep dalam itna tadi ni anwa' dia ada anwa'. Tadi kita sebut dah, kita sebut di di soalan tadi ni dia minta uzkur isnaini. Oh, nah, isna. yang ini dia minta uzkur arbaatan. Ha, dia minta uzkur arbaatan. Kemudian pelajar hanya datangkan sahaja. Mm -mm. Pelajar datangkan sahaja. Datangkan sahaja at-takrir. Ha kemudian yang kedua, zikrul khas ba'dal 'am. Ha kemudian yang ketiga, zikrul 'am ba'dal khas. Ha al-idhah ba'da al-iham. Banyak ada murid-murid murid-murid hafal banyak kan? Anuak bukan yang empat, tapi lebih kepada empat. Tapi dalam perperiksaan ataupun dalam pentaksiran, kita kena fokus berapa yang dikehendaki untuk murid-murid jawab dalam di dalam soalan itu. Itu namakan fokus ataupun akur memberi jawapan. Ha, jangan kita ha, sonok bagi jawapan tetapi tidak ada markah. Nah, ha, tidak ada markah. Baik, kemudian kita terus kepada Ha, masih lagi dalam soalan... Ha, soalan... Ha, apa tadi Syafiqah? Soalan, soalan... Jenis uh, soalan... Uh, Subjektif response terhad. Ya, ini dia panggil... Subjektif response terhad. Dan ha. berstruktur. Ya. Ha. Ha. Yang ini dia panggil... Lebih kepada... Ha, response terhad. Maknanya... Dia tahu saja Syafiqah. Dia oh. tahu dan dia ingat saja. Uh -huh. ha, itu yang panggil response terhad. Oh. Contoh kita kata takrif. Dia tanya Malkinaya. Dia bagi... Dia tak bagi lafzul utliqa wa urid wa uridu bihi lazim. Ha? Dia tak bagi itu. Heeh. Dia bagi yang lain. Mhm. Mm Maknanya ataupun dia buat sampai sini saja sampai lazimul ma'nahu. Kemudian dia dia tak tulis ma'aqarina. Dia tak tulis ma uh, sampai di min iradatul ma'nal asli. Maknanya dia dia bila sebut takrif dia kena full. Yang ha? dia kena full, ah. dia kena jamak ma mani. Manik. Nah, ha, sebut ja, ja, ja dan manik. Mana dia kena penuh dia tak boleh dah bagi seket. Oh. Nah, ha, dia tak boleh dia bagi hanya sekat tu dapatlah cuma dia tak akan dapat full mark. Baik. Ah, ha. dia kena Ustaz jamek manik. Ya, Aha. dia kena jamek manik. Dia kena complete. Ya. Walaupun jatuh alillah ditinggal tak boleh. Oh. Ha, nah, sebab sebab definisi inilah yang nak memahami konsep itu kalau ditarif ataupun dimurat dia tak ingat sebab tu di sini dia duduk dalam konstrak mengingat sebab pelajar tak perlu tak perlu faham pun pelajar ingat sahaja mmh dia ingat dia hafal dia tulis balik kemudian dia salin balik mmh maknanya tak jatuh kalau kita sebut dia sebagai zabit tam memang dia hafal tak jatuh ah yang tu sebab hari ni pun kita nak murid-murid di rumah cemerlang dalam stam 2021 insyaallah insyaallah baik kemudian soalan yang kedua uzkur arkan al kinayah al arbaah arkan al kinayah ha, kita mengaji kita ada dalam kitab dia ada sebab tu ustaz sebut tadi murid-murid kena ingat konsep setiap tajuk tu konsep setiap tajuk tu kena ingat nanti bila ingat setiap konsep sebab itu binalah akronim bina akronim. Baik. Kemudian ini dah ya, di antara di antara respon respon terhad. Kemudian kita terus lagi kepada respon terhad. <tutup> ha, bina, mal farqu tatwil wa itnab. Ha baina mal farqu bainat at tatwil wal, -wal hasy. Ha kemudian ini dia punya jawapan dia. Empat markah. Kemudian jawab apa itu al hasy apa dia? Kemudian al tatwil tu apa? Ha apa dia itu di di segi segi muradnya. murad dia maksud bagi bagi al-hasyud dan juga at-tatwil. Kemudian kita terus kepada masih lagi masih lagi takrif sama dengan tadi nah cuma ustaz perbagaikan bentuk, perbagaikan bentuk dan juga tajuk yang yang ada dalam sukatan. Nah ini di antara di antara arif al-badi' istilahan. kemudian kita tengok pula amal farqu baina tawriyah al murashahah dan juga mujarradah ah mal farq dia nak beza sahaja di antara di antara uh, dan juga mujarradah kemudian juga dia bagi apa itu murasyah, apa itu mujarradah di sini dua dia dapat dua markah di sini pun dia dapat dua dia dapat dua markah itu seterusnya empat markah kemudian kita terus kepada kita terus kepada jenis subjektif ataupun soalan subjektif berstruktur. Bagaimana dia ha, letakkan itu yang kata berstruktur. Ha, contoh kita tengok, ha, contoh berstruktur ini, pelajar dia kena faham dan dia kena tahu. Ha, dua. Yang hak tadi ini, saya fikir yang terhad ya. tadi ini, dia kena faham tak? Ha, tak perlu. Dia tak perlu faham. Hmm. Ha, dia hanya tak dia tahu. Dia hanya hafal dan tahu. Dia hafal ha. dan tahu sahaja. Ha, untuk respon ni murid dia kena faham dan kena tahu bagaimana cara untuk mengenal pasti ha, respon tadi ni ataupun soalan tadi. Contoh, kita tengok nah? ha, sebab di sini ni dia kena mengingat dan dia kena memahami, faham dan juga ingat. Arah kesukaran dia di sini dia aras tinggi sikit lah daripada yang tadi rendah. Mm -hmm. Kemudian dia aras tinggi sikit, eh, sederhana. Kita tengok dia punya kata tugas dia, mayis, farik, istakhrij, kemudian ayin, baik? bayin. Okay, kita tengok dia punya, kita terus kepada contoh soalan. Tengok contoh soalan, murid-murid. Tengok contoh soalan. Contoh soalan di sini. Istakhrij al-itna minal amsilati ma'a zikru na'ahu. Ha, dua itu. Ha, di sini kita tengok. Dia minta apa? Yang pertama dia ada kata tugas istakhrij. Saya fikir ya. Dan yang kedua dia ada ha, dia kena zikr, zikru. Ha, Dia kena sebut ha, dua. Maknanya dia ada satu fakta dan satu hura. Huraian. Satu huraian. Nah, ha, satu fakta satu huraian. Contoh okay, dia bagilah situ, qala Allah Taala hafizu ala salawah wa salatu lusta... Kemudian qala Allah Taala, so ada dua ayat Quran, yauma yaqumu ruwal mala. Kemudian dia ada qala syair. Ha, satu satu syair dia ambil di situ. Kemudian apa yang murid kena buat? Murid kena faham ataupun murid kena tahu dan faham. Mm, -hmm. ha? mm -hmm. Tahu itu adalah itnam. Sebab dia kena apa? Istakhri al-itnam. Okay, pelajar jawab, mana dia itnam? Pelajar kena keluarkan. kan Istakhri itu adalah keluarkan. Mm -hmm. Jadi keluarkan itnam. Keluarkan itnam. Wasalatul wusta. Kemudian apa nak dia? Ha, so sebab itu saya sebut tadi, kena faham dan kena tahu dia punya konsep tajuk Baik. itu Baik. ha kemudian dia sebut okey nau zikrul khas badal am al malaikatu safa zikrul khas badal am ha, kemudian ghairu mufsidiha ha di situ apa nama ni uh, ikhtirah ataupun takmil di sini satu markah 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 maknanya dia bagi satu fakta ya yeah. fakta itnab dan dia bagi jenis nau ha, kemudian yang kedua... Mayis. Ha, mayis maknanya... Bezakan. Dia nak bezakan. Ha, bezakan di antara... Ijaz Kisar... Dengan Ijaz Hazaf. Kemudian di situ contoh. Dan nanti dia akan datangkan... Contoh soalan... Kemudian... Pelajar kena kenal pasti. Sebab itu dia kena... Kata kenal pasti. Contoh di sini... Okey mana dia... Dia punya... Uh, uh, sebab dia nak beza. Ini adakah... Uh, adakah... Contoh di... Uh, bahagian satu ini... Ijaz Kisar ataupun Ijaz... Hazaf. Ha, kita tengok soalan ni dia, punya jawapannya. jawapan dia. Ah jawapan, okay, nanti jawapan macam ni lah. Hmm. baik. Jadi Ustaz, ah itu dia. Itu dia penjelasan mengenai dengan segmen kali ini, subjektif respons terhad dan berstruktur. Apa yang saya faham Ustaz, kita kena hafal, kita kena tahu untuk jawab ya. soalan yang akan diberikan nanti. Betul. Jadi, kita berehat seketika, kita kembali selepas ini dalam sukses tam Aishrin Wahid Wa Aishrin Pecutan. Cik TV KPM Didik TV KPM Ahlan wa sahlan ila barnaamij Sukses Tam 2021 wa Pecutan. Maana di studio Ustaz Syah Rizal bin Ghazali dan hari ini kita membincangkan tentang balaghah. Dan kali ini Ustaz, segmen kali ini kita nak membincangkan tentang subjective response terbuka dan berpandu. Jadi Ustaz, persilakan, tafaddal. Baik, syukran ta'in Shafika, abna'i wa banati al-a'izza, murid-murid yang dikasih sekalian yang berada di rumah Alhamdulillah, terima kasih. Masih lagi bersama dengan Ustaz... ...dan juga Dain Syafiqah pada petang ini. Baik, untuk respon terbuka... ...respon terbuka ini... ...kalau kita tengok di sini... ...pelajar kena... Ha, ...dia punya menyatu dan menggabung jalin... ...pelbagai pengetahuan, idea, maklumat... ...dan juga... Ha, uh, ...maklumat yang pelajar dapati... ...bukan hanya dalam buku teks... ...ataupun di luar buku teks... ...tapi... Uh -huh. ha, masih uh -huh. dalam dalam bab ataupun dalam tajuk yang berkaitan. Baik. Ha, itu di antara maknanya dia tak perlulah dia nak ambil uh, jawapan itu a uh, sebulat-bulat uh, dalam buku dalam teks. dalam buku teks uh -huh. ha, tapi memang skema jawapan uh, dalam buku teks. Baik. Ha, tapi di sini sebab itu dia panggil respon respon terbuka. Uh -huh. ha, sebab kita tak boleh nak lari maknanya bila uh, nanti ...dalam dia punya skema jawapan... ...tidak ada dalam buku selain buku teks... ...Kementerian Pendidikan Malaysia. Kemudian di sini kita tengok yang tadi untuk respon uh, terhad dan juga yeah. respon berstruktur berbeza yeah. dengan respon terbuka terbuka dia kena ingat dia kena faham dan bagaimana dia nak mengaplikasikan oh. uh, nak kena aplikasikan tajuk yang dia belajar mm -mm. nah konsep dalam tajuk tu ha itu ha, kemudian dia kena analisis ha di sini yang kita kata bila sebut analisis ni dia berpandu nah, dia nak pandu apa dia nak analisis apa Ha, baik kita tengok terus. Nah ha, kita terus kepada ha, di sini nampak arah di sini arah kesukaran tinggilah. Ha, di sini sebab dia nak ha, kita nak bezakan di antara pelajar yang cemerlang, pelajar yang cemerlang atas. Oh. Dan kita ada mumtaz, mumtaz apa? Mumtaz. Mumtaz sufi. Oh mumtaz sufi. Ha, mak maknanya semua. Oh. subjek dia dapat mumtaz. Masya-Allah hebat. Masya-Allah hebat. Mm -hmm, hebat. Nah, ha? ha, kita hari ini pun anak-anak murid kita yang ah ha, ambil stam tahun 2020 ah ha? ramai yang dapat ha? ada yang dapat mumtaz sufi. Allahuakbar hebat. Allah Rabbi banyak. Hebat, ha, hebat, hebat eh. Mm -hmm. Baik, ha, di sini arah tinggi. Kemudian ini di antara kata tugas. Ha, kata tugas dia masil, hati misalan, wad halil dan juga ada juga Baik bayin kemudian kita terus kepada kita terus kepada uh, contoh soalan Syafiqah ya, ya. Uh, kita terus kepada soalan kita tengok soalan yang kata kalau dai Syafiqah tengok soalan ni ah ha? mm -mm. soalan tadi ni dia duduk dalam konstrukt mana dia konstrukt uh, masil lima yakti ha. uh, konstruk uh, Ini konstrukt tadi dia, dia punya kata tugas ya kata tugasnya masil mm kan -mm. ha. Masih lima ayat Dia nak kena analisis ke? Dia nak kena aplikasi. Dia nak kena aplikasi. Ya, Aha. betul dan Syafiqah. Dia kena aplikasi. Aha. Sebab dia masil. Apa itu masil? Datangkan misal. Ha, pelajar, murid kena datangkan misal. Jadi misal di sini nak misal apa? Masil lima yakti. Datangkan misal apa yang di bawah ini. Uh -huh. Atibak At baina ismain. Atibak At baina baina harfain. Ha, ini kemudian pelajar datangkanlah. Datangkanlah tibak. Ha, tibak di sini. Qala Allah Ta'ala huwal awal wal akhir wal zahir wal batin. Kemudian ini bagi tibak baina ismain. Kemudian tibak baina harfain. harfain. Laha dengan ha, wa'alai. Wa'alaiha. Wa ha, tibak baina, baina harfain. Kemudian kita tengok lagi Da'in Syafiqah. Uh Kita terus kepada masih lagi dalam apli aplikasi. aplikasi mm -hmm. nah, masih lima yakti. Ha, tadi tibak. Jadi kita tengok muka. Muka bala. Muka Nah, muka ha, kalau pelajar, kalau murid faham, murid tahu apa itu muka konsep muka pasti murid dapat menjawab di soalan aplikasi ini. Mm -hmm. Baik. Muqabalah bai'a muqabalah isnain bi isnain dia jawablah fal yahzuqu qalila wal kasira kemudian muqabalah salasa bisalasa ha, salasah bisalasa ha, dia jawab qala ta'ala yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba khaba'is ha ini kita tengok di sini pelajar dia hanya datangkan dia kena apply apply balik mmh ha, dia kena datangkan apa yang dia belajar dia dah tahu dia dah ingat dia dia faham okay. ...dan dia kena... ...aplikasikan. aplikasikan. Ha, macam kitalah. Mm -hmm. kan? Ya. Yeah. Ha, Al-ilmu bila amalin... ...kasyajarin bila, bila samarin. Ilmu uh. bila kita tak beramai ini... ...ibarat apa? Ibarat... Pokok, ...pokok... ...tanpa ada buah. Tanpa ada buah. Aha. Ya. Kita kena aplikasikan dia. Ya. Yeah. Pandai dengan Syafiqah. nah <laughs> Baik. Murid-murid. Baik. Kita tengok soalan seterusnya. Soalan ini kita tengok kita tengok kata tugas di depan ni di depan ni memanglah di depan ni dia panggil dia panggil kita nak pandukan pelajar tadi nah kita gunakan dengan dengan stimulus atau perangsangan dan kita nak merangsangkan ah minda murid-murid min khilali dirasati ke dan daripada sepanjang kamu belajar dalam tajuk tauria maknanya dia nampak oh ini tauria kemudian apa dia soalannya kata tugas dia di sini Halil itu kata tugas Halil mana dia kena dia kena aplikasik ke, dia kena analisis macam ini analisis ke ustaz? Ya, ini analisis. Ah, analisis. Nah, Halil. Ah. Mm -hmm. yang ini soalan ni soalan pelajar kena tahu pelajar kena faham dan pelajar kena menganalisis contoh yang diberikan. Yang ini Baik. yang kita berpandu tadi. Mm -hmm. Hak yang terbuka tadi ni dia minta masilnya mana contoh kita kata yang masih tadi pelajar dia boleh datangkan apa contoh yang dia ingat. Mm -hmm. Nah, tapi di sini dia berpandu, dia mesti berpandukan syair Arab yang dilatangkan di sini. Apa yang dia perlu buat? ...kita Tengok, dia minta apa di sini? Ha? Dia minta di sini dia ada ma'al qari, ha? dia ada dia ada ma'al baid, kemudian dia ada tauriah itu jenis ataupun dalam kitab tersebut aksam tauriah bahagian tauriah mm -hmm. dalam tauriah mana tauriah murasyahah tauriah mujarradah kan kemudian kemudian di mana tauriah dia tauriah ni sedap sebenarnya ada yang yeah. saya fikir iya tauriah ni kita sebelum kita sebut tauriah tersurat tersirat daripada yang tersurat oh ha, ah, sedap kan <laughs> sedap sedap sedap, ah, sedap kan ha, uh -huh. ah, kita tengok kita tengok lagi satu lagi contoh contoh satu lagi, contoh yang pelajar kena analisis. Mm -hmm. di sini dia bagi syair. Aku wa qad syani ul harbi ra agharatan. Ha, Da'auni fa'ini aklu la'isya biljub. biljub ni. Tengok, dia gariskan di, di situ. Istina dan ila bayti sabiq. Mm -hmm. berdasarkan, bersandarkan daripada syair di sini. Kemudian apa pelajar kena buat? Pelajar kena bayin. Pelajar kena Ha, datangkan apa jenis tauria kemudian di mana terdapatnya kalimah yang menunjukkan kepada makna tersurat mm -hmm. disebut sebagai makna qarib itu tersurat dan mm syafika -hmm. makna al-ba'id itu nama tersi tersirat, tersirat. Ha, itu kata bahasa Arab ni murid-murid kalau kita dalami dia betul-betul Allahu akbar. Indah Ustaz eh? Indah. Masya-Allah. Ma'nal ha? qarib, ma'nal ma ba'id. Aih. Oh, baik. Abad. Baik. Ha? Bila kita sebut di sini yang bergaris bayin, ha, pelajar dia kena analisis contoh sini. Ha, di mana dia punya ma'nal ma qarib? Maknanya pelajar sem murid semestinya dia kena tahu dan dia kena fa dia kena faham, faham. kan dia tak boleh analisis. Ha dia kena tahu dan dia kena faham. Kita tengok dia punya jawapan. Makna al-qarib di sini dilatangkanlah at-ta'am al-masnu' min al-laban. Tahu dah al-jubnu tu apa? Al Nak ingat kata tak? Lah? Ha. Kurang pastilah Ustaz. Ha, al jubnu ni maknanya keju. Oh keju. nah, ha, keju. Kan kita duk makan roti tu dengan yang keju. Sebab tu dia gunakan akilul aisha. Makan roti. Arab Aida. dia panggil aish. Aish. Khubz kan? Ha. Aha. Dia panggil Aish tu roti. Makan roti dengan apa? makan okay, roti keju. dengan hmm. biljubni dengan keju tetapi itu yang tersu yang tersurat mm ha -hmm. nah, yang kira makna yang tersirat apa yang tersirat daripada al-jum'nu tadi ha so, sebab dia kata apa makna qarib itu ghairu oh. maqsud atnu masuknya laban makanan yang dibuat daripada susu keju okey kemudian kita tengok makna al-ba'in. Makna al ba'in ni makna yang dikendaki. Ataupun makna yang tu surat itulah yang dimaksudkan. Apa dia? Lawan bagi. Lawan bagi syuja'ah. Oh. Ah ha? lawan bagi barang. Berani, berani. kan kan kita duk doa du du oh, selalu dalam dalam maksurat kita nak baca ya, kan ha. Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal bukhli. Allah. Oh. Aa, itu perkataan uh -huh. kita nak kita ni ...semtiasa jadi orang yang gagah, yang gagah dan berani uh -huh. dan berani. Aa, baik. Aa, kemudian tauriah itu tauriah yang murasyah. Murid dah faham apa itu tauriah muraja muraj uh, tauriah murasyah dan juga tauriah muja mujarradah. Sebab murasyah ini dia menunjukkan ada aa, ada ...yang uh, ada kalimah yang menunjukkan kepada makna... ...kepada makna qarib Atau makna tersu, makna tersurat di situ. Kemudian, yang ketiga... ...mana kalimah ya, yang mayula'im makna qarib. Kalimah yang menunjukkan ataupun kita kata... ...yang menunjukkan kepada uh, makna tersurat. Ini al-Aqir. Hmm. Kan? Ada perkataan makan, makan apa? Makan roti, makan roti dengan apa? Makan roti dengan keju. Dengan keju. Ha. Ha. tapi ha. itu makna tersu. Makna tersurat. Makna tersurat. Jadi ustaz, untuk soalan, soalan okay. yang orang kata apa? Soalan respons terbuka ni ustaz. Ya, ya. Bagaimana kita nak cuba dapatkan markah yang maksimal ustaz? Kan kalau kita lihat kita nak faham kehendak soalan yang aras tinggi ni dan kita nak cuba dapatkan markah yang tinggi. Jadi ustaz, persilakan. Okey, baik. Terima kasih dai Syafiqa. Mhm. Uh -huh. Baik. Kita nak dapat kita kata di sini ni soalan ni soalan aras tinggi maknanya kita nak bezakan ha? pelajar yang cemerlang atas, uh -huh. pelajar yang uh, cemerlang, pelajar yang satu lagi uh, pencapaian dia dia ada uh, dia ada sederhana dan dia ada dia ada uh, cemerlang atas dan juga cemerlang yang mumtaz sufi tadilah. Uh -huh. Itu cemerlang atas. Ha? Kemudian Uh, murid nak juga sekurang-kurangnya kita janganlah hilang markah di sini. Ya. Uh, jadi bagaimana kita nak datangkan dalam respon uh, soalan Tanjung ha. Afrika tadi? Respon terbuka. Uh, respon terbuka. Dan, terbuka. Kan, kan respon terbuka ni macam mana kita dapatkan markah yang tinggi? Ya, markah yang tinggi. Ha. Baik, bila sebut respon terbuka, contoh di uh, kita tengok yang dia minta aplikasi tadi. Ya. Aplikasi maknanya pelajar kena datangkan contoh soalan. Mm -mm. Nah bukan contoh soalan contoh kepada uh, uh, ni uh, jenis -jenis. soalan tadi jenis-jenis tadi kan dia aa. minta uh, kita kata nak bagi uh, nak bagi apa nama nak bagi itu uh, tabib ataupun bagi mukabala aa. Aa, ataupun itnab dan sebagainya baik di sini pelajar boleh dapat markah contoh kita kata pelajar tak akan dapat empat. Oh. Pelajar tak akan dapat empat full mark. Full mark itu maknanya pelajar yang cemerlang. Okay. Kita kata pelajar yang cemerlang. Mm -hmm. Kita kata sekurang-kurangnya pelajar dia kata dia tak dapat kosong per empat. Sekolah dia dapat dua per empat. Okay, dia jawab mana-mana satu di sini. Ha, sebab itu di sini kita berpandukan syair, mm -hmm. kita berpandukan contoh. Kemudian apa yang perlu pelajar jawab di situ. Ha, dia minta al kalori mana. Okey, di sini apa yang pelajar boleh boleh datangkan? Dia datangkan kalimah, dia keluarkan saja. Akul. Dia dapat markah satu. Dia di sini dia dapat uh, sini dapat satu markah, satu markah, satu markah, satu markah. Satu markah. Nah, ha, baik. Jadi itu dia penjelasan mengenai sub, uh, soalan subjektif respons terbuka dan berpandu macam-macam kan, kita jelaskan aa, pendapat penjelasan daripada ustaz sebentar tadi jadi mungkin nastari qalilan aw sawfa naltaqi ba'da qalil kita berehat seketika kita kembali selepas ini dalam sukses tam 20 21 percutan Dide TV KPM TV KPM Ahlan wa sahlan ila barnamaj sukses tam Aisherin 21 wa pecutan. Al-yawm nata'allam 'anil balagha. Kita belajar hari ini berkenaan dengan balagha. Macam mana nak score, macam mana nak belajar tips-tips untuk dapat markah yang cemerlang untuk jawab kertas peperiksaan balagha. Induk eh, Ustaz, untuk segmen kali ini panduan menjawab. Soalan ni Ustaz. Ha, macam mana Ustaz dipersilakan. Baik. Terima kasih Datuk Ain Shafika. Ya. Abna'i wa banati al-a'izza, ha, murid-murid di rumah, baik kita teruskan kepada bagaimana kita nak memahami soalan. Jadi pelajar nak jawab. Ha, jadi soalan dalam bahasa dalam bahasa Arab. Ha, jadi murid-murid kena kena faham betul-betul. Ha kena faham betul-betul apa maksud dia. Maksud kata tugas, ha, soalan, kemudian kena memahami tugasan soalan macam tadi lah. Lai hmm. cakap kan? Ah ya. soalan tu dia minta apa? Kalau uzkur contoh sebutkan. Sebutkan. Mm -hmm. Ayin. Uh, jelaskan. Ha. Betul ustaz? Ayin Jemuskan. tentukan. Oh, tentukan. Ha. Bayin Baiin jelaskan. Jelaskan, jelaskan. Uh -huh. ya. Macam istakhrij. Uh, keluarkan. Uh -huh. ha. keluarkan. Ah uh -huh. ha. kita kena faham dia punya kata tugas tu. Iya. Yeah. Baru kita dapat fokus kepada apa yang dikendaki dalam dalam soalan. soalan. Uh -huh. Baik. Ha. kemudian Uh, skop jawapan ni yang wajar diberikan. Oh, takkan kita nak jawab ni jawab panjang-panjang dah. -panjang, nah, jawab sesakat mana dia nak. Tadilah hmm. macam kita kata dalam uh, dia minta arif. Hmm. Uh, dia minta definisi. Definisi mesti kena mesti kena lengkap. Yeah. Ha, mesti kena lengkap. Baik kemudian uh, jelas tentang pembahagian, uh, pembahagian soalan dan juga markah. Kan kita ada soalan kemudian di tepi tu dia ada skor kan? Hmm. Ada empat markah ada enam markah, ada dia empat, kan. Ha hmm. dia semua result di ada 20 setiap soalan tu. Kemudian ini sedikitlah nah, strategi kita rumuskan balik strategi dia macam mana kita nak jawab. Jawab dalam bahasa Arab ni ataupun dalam balaghah ni bukan macam jawab dalam subjek lain. dia kita hanya bagi fakta tanpa huraian, tanpa huraian. Tak perlu kita hurai eh kita jawab dalam bentuk esei bukan jawab dalam bentuk esei kita jawab dalam bentuk dalam bentuk fakta dalam bentuk poin ni saja kemudian cuba memahami soalan tadi kemudian ah okay, ini di antara pelajar perlu nah pelajar kena buat apa ini saranan kepada calon ni saranan kepada murid kepada calon STAM 2021 teknik menjawab ni mestilah menepati dan selaras dengan dengan skema jawapan. Ha, dengan skema jawapan. Kemudian kena sentiasa mengulang lah. Ah ha, kena buat latih tubi selalu. Ah ha, kena buat latih tubi selalu. Kemudian membaca, ah ha, ni membaca dan memahami kena soalan tugasan untuk untuk nak jawab tadi. Ha, kemudian kena ha, kita kena hafal. Ah ha, mesti tadilah yang ada yang soalan yang kena hafal. Kan mm -mm. ha, dia kena hafal, dia dia tahu saja. Ya. Yeah. Ha, dia tak perlu faham pun. Mm -mm. Ha. Kemudian Ha, ini kalau ha, ini kita untuk nak, nak cemerlang. Sebab kita nak cemerlang, kita kena bermula daripada awal tahun kita berdaftar untuk ha, untuk calon STAM. Dan kita kena sentiasa buat latih. Latih to be. Ha, latih to be. Ha, Ini kalau kita boleh kita buat ha, secara grouping, kita study secara grouping, kemudian ha, Uh, baca, faham dan ingat semua tajuk, uh, semua tajuk dalam sukatan yang uh, seperti yang kita jelaskan di awal tadi lah. Dan hmm. saya bercakap. Yeah. Uh, kemudian, uh, uh, yang ni? Uh, yang ni? Maknanya kita kena uh, membuat persediaan awal lah. Uh, sebab murid yang mendaftar untuk calon stam pastinya nak kena hadap peperiksaan. Oh. Nah, uh, kan? Betul. betul. Uh, sebab yeah. dia bila dia daftar sahaja calon STEM? Ya. Dia mesti kena hadap perasaan untuk nak menilai, uh -uh. Nak menilai murid sejauh manakah tahap penguasaan dia? Baik. And? Ha jadi ustaz, ha. kalau contohlah kan ustaz nak tanya juga. Ya ya ha, boleh apa, boleh. Apakah mungkinlah ada tips untuk mereka ni, pelajar-pelajar ni atau murid-murid ni untuk dapatkan markah walaupun study less minute. kadang-kadang ha, ya. kita study less minute ni, ha, masih dapat markah ustaz. Baik. Terima kasih. Oh. Ha. Bagus soalan tu. Ya. Ha, soalan dai. Syafiqah tu bagus. Maknanya nak membantu murid yang study last minute. Ramai mm -hmm. kan pasti pastinya murid di rumah ada yang last minute baru. Ha, orang Kedah kata baru kita nak pulun. Ha orang Utara kita baru kita nak pulun. Nak pulun dah saya. Ha awal oh. tak mau pulun. Ha, bila mai dekat nak periksa baru kita nak pulun. Mm -hmm. Maknanya walaupun dia last minute dia usaha mm hmm eh insyaallah kamu ada markah di mana nak ambil markah Ini ustaz nak bagi tip soalan tadi ah oh, penting ni eh nah? ha, oh. dengar elok-elok uh -huh. okey di sana kalau kita tengok tadi dia ada dia ada apa namanya. soalan pengetahuan mm -hmm. dia ada soalan kefahaman dia ada soalan kemahiran ataupun yang analisis tadi kita Pelajar yang study last minute ataupun yang puluh last minute ni, kamu hanya fokus kepada pengetahuan. Oh. Sebab apa? Uh -huh. Di pengetahuan tu ada 50% ataupun 50%. Uh -huh. Banyak tu dah saya fikir. Ya, ya, ya. 50% maknanya setiap dia ada lima soalan besar. Uh -huh. Kemudian dalam setiap soalan asual awal, soal lusani sampai soal khamis, maknanya setiap soalan tu dia ada sepuluh. 10. Mm -hmm. Ha? Yeah. Maknanya besar dia punya jumlah dia. Dia ada lima soalan, lima puluh markah di situ ada. Oh, besar. Maknanya pelajar boleh dapat markah di situ. Nak dapat Dapat di aras rendah dalam konstrak ke uh, dalam konstrak pengetahuan. Uhum. Ataupun konstrak mengingati. Maknanya kamu tak perlu faham pun. Kamu ingat, kamu hafal, kamu tulis balik, kemudian Contoh tengok soalan tadi Arif saja Arif uh, Itnaf, Arif apa ha? dia minta lah tajuk apa pun murid-murid tengok di dalam buku teks cuba jawab cuba jawab kemudian tutup buku apply balik mm, mm tulis balik yeah. hak mana yang kita apa ulang beberapa kali mm -hmm. untuk soalan aras rendah insya Allah murid akan dapat juga markah Ha? antum tidak akan pecah markah dah. Uh, itu Betul. dalam uh, Saya menjawablah soalan Itulah, ya, tips yang diberikan oleh ustaz untuk mereka yang mungkin study last minute tapi harapnya murid-murid jangan study last minute kita kena uh, pulun daripada sekarang macam ya. kata orang oh, kedah ustaz eh ya, pulun eh pulun, pulun daripada ya. sekarang insyaallah. Jadi ustaz. Uh, mungkin ada sedikit rumusan berkenaan dengan topik kita atau mata pelajaran balaghah ini ustaz. Okey baik untuk yang terakhir. Untuk yang terakhir sebab murid-murid akan menghadapi peperiksaan tidak lama lagi. Nah, maknanya aa, pada awal April, murid-murid akan menghadapi peperiksaan. Jadi, aa, pastikan aa, murid bersedia daripada awal lah macam ada SKPK kata tadi. Nah, kena aa, hafal, kena faham ah tajuk-tajuk yang telah pun antum belajar di dalam di dalam kelas. Kemudian murid tidak memahami kehendak soalan. Ini mungkin yang pelajar hadapi sebab apa tak dapat markah. Tidak hmm. dapat full mark. Mereka tidak memahami soalan. Sebab itu tadi Ustaz sentuh hmm. kena faham kata tugas. Hmm. Kemudian mungkin murid tidak membaca tajuk tersebut. Dia skipnya. Hak tajuk payah tadi ni, ataupun dia orang orang kata apa dia pakai spotnya dan yeah, nah, tak boleh kita belajar ni kita kena belajar semua sebab dalam sukatan itu itulah soalan yang ada dalam dalam peperiksaan sebab nak uji bukan kita uji sebahagian kena uji keseluruhan mm -mm. dalam sukatan tadi kemudian ni kemudian mungkin sebab hari ini pun alhamdulillah ah didik TV ada mm -hmm. jadi kita dapat, ah murid-murid dapat mengetahui bagaimana teknik untuk menjawab soalan bala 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 insyaallah ha ha ini janganlah kita hanya memilih tajuk tertentu sahaja untuk kita untuk kita hafaz hafazlah semua yang ada di aras rendah untuk 50 50%. Alhamdulillah. Itu dia perkongsian daripada ustaz kita pada hari ini berkenaan dengan al-balaghah kertas 1. Jadi mudah-mudahan murid-murid semua ambillah peluang pada saat ini untuk kita pulun sebaik mungkin untuk dapatkan markah yang cemerlang dalam peperiksaan balaghah stem insya-Allah pada tahun ini. Di jazakumullah khairan jazak kepada ustaz dan semua murid-murid yang menonton sehingga uh, uh, ke hujung ini. Jadi insya-Allah kita berjumpa lagi di lain hari majadda wajada. Saya tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.